الرحمن الرحيم. أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bilarabiyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Hana, untuk sesi yang seterusnya insya Allah. Saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan daripada perkataan hal, maknanya adakah, yang akan disertakan dengan penggunaan kata nama iaitu isim. Hana akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan ini insya Allah. Tafadhali ya Hana. Hal abuka fallahun ya ustaz? Ma makna hal abuka? Adakah ayah awak? Fallahun, seorang petani. Naam, is'alini maratan ukhra. Hal abuka fallahun ya ustaz? Naam, abi fallahun. Ma makna abi? Ayah saya. Fallahun, seorang petani. Naam, is'alini maratan ukhra. Hal abuka fallahun ya ustaz? Naam, abi fallah. Thumma as-su'al as-thani. Hal akhuka muhandisun ya ustaz? Ma makna hal akhuka? Adakah abang awak muhandisun? Ma makna muhandisun? Seorang jurutera. Naam, is'alini maratan ukhra. Hal akhuka muhandisun ya ustaz? Naam, akhi muhandisun. Ma makna akhi? Abang saya. Muhandis, ma makna muhandis? Seorang jurutera. Naam, is'alini maratan ukhra. هل أخوك مهندس يا أستاذ؟ نعم، أخي مهندس. ثم السؤال الثالث. هل عمك مدير البنك يا أستاذ؟ ما معنى هل عمك؟ أدك فأتي أوى مدير البنك. ما معنى مدير البنك؟ pengurus bank. نعم، اسأليني مرة أخرى. هل عمك مدير يا أستاذ؟ نعم، هو مدير البنك. ما معنى هو؟ dia. مدير البنك، pengurus bank. نعم، اسأليني مرة أخرى. هل عمك مدير البنك يا أستاذ؟ نعم، هو مدير البنك. Kemudian saya akan bertanya kepada Hana menggunakan soalan yang sama. السؤال الأول. هل أبوك فلاح؟ ما معنى هل أبوك؟ Adakah ayah awak فلاح؟ Seorang petani. Nah, hal abuki fallahun ya Hana? La, abi muhandisun. Ma makna abi muhandisun? Ayah saya seorang jurutera. Naam, as'aluki maratan ukhra ya Hana. Hal abuki fallahun ya Hana? La, أبي مهندس. ثم السؤال الثاني. هل أخوك؟ ما معنى هل أخوك؟
Adakah abang awak muhandisun? Seorang jurutera. Hal akhuki muhandisun ya Hana? La, akhi laisa muhandisan. Ma makna akhi? Abang saya laisa muhandisan. Bukan seorang jurutera. Naam. As'aluki marratan ukhra. Hal akhuki muhandisun ya Hana? La, akhi laisa muhandisan. Thumma as-su'al as-salis. Hal ammuki, ma ma'nahu? Adakah pakcik awak? Mudirul bank, ma ma'nahu? Pengurus bank. Naam. Hal ammuki mudiru al-banki ya Hana? La, huwa muwazzafun fil masna'. Ma ma'na? Huwa muwazzafun. Dia seorang pegawai. Fil masna'. Di kilang. Naam. As'aluki marratan ukhra. Hal ammuki mudiru al-banki ya Hana? La, huwa muwazzafun fil masna'. Barakallahu fikum. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan dan pandangan sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari belajar.